Good boy. Alright, yeah, boy. What's up, guys? What's up, dude? Wow, what's up, boy? Bye. Kevin, pa? Saya bantu ya, pa. Betul kan? Ini cair lah kasihnya nak. Okon. Ya, apa? Kau cair, kan kau cair ni. Hanya orang kau cair yang kau guna yang kau cuci. Ya, apa tu? Bang ngai mak dia. Ki ke yang ki bang. Kali. La. La. Nak hoi dia bang. Ni nak orang dah. Apa kau nak buat? Budak-budak yang rasa. Ba ping kau kan dia. Nah. Good boy. Đâu rồi, hai ba. Đâu rồi, trên tàu bò, hai ba. Đang trên tàu bò. Kajut. Kat tek pantai ru ta. Bedan mangai ni kuju. Về bữa nữa. Wow, besar bos. Nice.
besar mulutnya. Draw caju geng ke tengkor. Ini ada salah air ni. Kecil. Tuk bawah dah, mang bawahnya. Ada zong teman-teman. Pada lo. Udah. Cenggu apa lagi yang itu? Prele. Besar. Besar guys. Betul. Kadu. Mana? Aduh. Lepas. Belum rezeki ini, bos. Oke. Boy. Dah kena tu. Mabe ya. Ni kat situ nak kata. Ina. No no kata mana. Baik dia kau ini empat. Nunggu pali. Bukan tu. Tunggu pelung juga tu. Amin. Mana? Apa? Nyogliang abe nyogliang abe impun. Dia no lu beri sama.
Ina na katuli. Ina mo gusto ba? Kudi handle. Ano? Pagkanggo na mo.